Kilit, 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 kilit. Foi 4 segundos, isso aí. Turun di mana, oi? Nonton mana? Jeruin aja ya. Open mic. Halo. Hai, halo. Oke. Halo. Orang mana nih? Bro. Halo, Rembat. Suin. Woi, banyak musuh, Wak. Aduh. Pindah aja. Syukurin aja. Syukurlah. Bukan syukurin. Kolom. Apa sih, Bang? Ah, siap. Siap. Bang, ada yang main lagi, Bang? Di atas. Lama banget. Aduh. Di atas. Aduh, udah lagi. Maaf, Bang. Mampus kita. Welcome to lobby. Wes. PUBG PC aras kede mas.
penting. Hai, emang lah iya nih Das. Bautin bima nih. Talu butuh to date kali. Oh nama nih. Oh siapa tu kila tu. Tengok kat atas rambut ni. Apa yang kau wanitaku? Time is 11:00 a.m. Wow, barak demais. Mati agora. Alai. Alai. Das. Insistindo. Mati agora. Tem sido em Tama, tinha saído ali agora, ela nem roubou ali. Uma coisa ali, mano, que tá, mano.
kayak clear hit kok. Kamu lihat gue tuh clear hit. Ya tahu lebih mana ya. Wow. Soalnya guys. Tanya mati tanah karik. Gini apa?
hit wrong nih be. Phone two mana hari tu tahu kau ni. Ada. Akhirnya kau ni coin dah kau. Tung barbar kan ini, ini kolej saya mati tu na. Ternyata, how many such date? Mati tu na. Oh iya ni mana? Mati kalah. Wow, aim nice. Scope 4 kali. Boom. Ya arah 200 kilat kilat dia ni. Tiga kali, siapa tu? Berapa game yang lu timnya berapa date? Game yang pas, ini berapa dia kena footy atas.
dewa. Ini buat jalan tol. Iya. Mati kalau, mati kalau. Iya. Woi, datang nih, Bang. Nyau empat, matiin tuh, matiin. Anu si Muri, hah? Ini kan tadi aku baru pulang dari ini kan? Belum satu aja, makan dulu lah. Oh. Tensil, ramai tensil. Loot clear as ni, mau pay, mau hitam pay kau ni tuh helnar. Hey, thank you, Ami, Among, Samir, Samir RX, Pro Falsera, Boy. Oh ya, rasa ya rasa itu masih berat. Thank you, Amang. Ya bukan ni lambat liu buat ni. Tapi di sini so itu halnya baik untuk itu mana. Thank you, Amang. TRB Samir RX. Lalu buang dulu. Bos, yang mati tak tahu. Guys. Ho, ini tiru sini mana? Tengok, bisa sniper, bisa car. Asli bisa car. Ini di mana ini? Oh, nah, mana ini? Ini mana? Woi, zona liur tang apa? Bos. Bos. Salah tiada. Uish, kita ada sniper itu lihat main ni, main. Saya main, saya nulung main, saya main. Saya main asa. Saya main asa. Putar kali itu saat ini. Tuh, alai itu asal ini. Langsung ini putar kali itu, asal kotak apa? Tempat
sini tunggu mereka, ini tunggu mereka lah. Oh iya, lihat ini pun ada 5 fire sniper balik. Win. Ini tir dia, maksudnya tir dia kok tuh. Mati kalah. Welcome to lobby. Sabon uhin ba lobby dito. Oh hampir kirim tihau lobby lah. Oh mau ba lobby bal. Nah be. Oh dolar ba ni be. Kabung moros ini be. Kabung moros ni. Kaya kolega ini nanti naik ruang. Fodas, ini kolega datang. Fodas, kafe mar. Anjay. No, das. Kill tuh. No problem. Pabu di sini minyak geron tu mana Fatin muda he, Fatin masih muda. Ini Fatin muda he leh. Tapi tak fikir dia kau tu, ni kira kira. Kira kali mula sambil hegi. Ida, wah, oh, nih rolet. Kamu ramai ke sini? Ah!
tua tu bater. Ah, hidup. Oi, mau balon tuntang, das. Ih, aku kira kira nih tuh fahimat, guys. Fahimat, guys. Kira tlian tuh nan hareba. Ah, bodas kolil. Rang le. Oh, empat mutin. Sakit. Sorry, sorry, papas, papas cermin sih. Kau yang dengar dulu pasti. Lanjut pula ni. Halo, gila halo be TPP Mosia, TPP Mosia kan. Kalau dah full TPP, TPP mana? Kita tu saya mus dia. Dia kau ni kau mana? Thank you.
rame. Wow, rame ke sini. Wow, rame deh mas. Wow, mantep. Ah, kerageles, kerageles. Yo, PUBG Lite, PC Lite. Tuh dia kali ya. Thank you.
Ting, kira tu le. Soy tiene musa a usar en soy tía. Ni bro, ¿en tú ni en vean a cari? Milian cómic, motor de Milian cómic. Mate el rey. Le, how often matamos? Often le, ya.